untuk malam yang kelima dengan menjemput peserta berikutnya. Beliau akan membacakan surah Al-Ahqaf bermula dari ayat yang ke-29. Sadatana al-a'izza nuwasilu ihtifalana ad-dawliya al-50 bitilawati al-Qur'an al-Karim li lailatihi al-khamisah bidawati al-musharik at-tasi' li yatluwa 'alaina ma yatayassaru lahu min surati al-Ahqaf ibtida'an min al-ayati at-tasi'ati wal-20 falyatafaddal ma'jura. Dipersilakan. Peserta seterusnya pada malam ini ialah Tuan Haji Mukmin Mubarak, mewakili negara Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم وي
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه ضلال مبين أولم يروا أن خلق السماوات والأرض أولم يروا أن السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم
Sadaqallahul Azim. Demikian tadi saudara bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang telah disampaikan oleh saudara Haji Mu'min Mubarak yang mewakili negara Indonesia. Wa hakaza ayuhasadatul ajla laqad qadayna lahazatin rabbaniyatan qubayla qalil ma'a tilawatil qari'i Sayyid Al-Haj Mu'min Mubarak al-Musyarik min Jumhuriyati Indonesia. Ayat-ayat suci Al-Quran yang dibacakan ini bukan sahaja didengar oleh manusia, tetapi didengar juga oleh golongan jin. Sebahagian mereka diam khusyuk mendengar ayat-ayat yang dibacakan serta mengamati ajaran-ajaran yang terkandung di dalamnya. Sesungguhnya kita disuruh menumpukan pendengaran dan perhatian serta berdiam diri ketika Al-Quran dibacakan.